Hello YouTube. Hari ini saya akan membuat satu lagi unboxing G-Shock. So, dalam G-Shock ni kalau kita lihat dekat dia punya belakang, ini adalah model dia. Model adalah GA-400BY-1ADR. Ini adalah salah satu daripada model G-Shock yang GA-400. So kita lihatlah isi dalam dia. Macam biasa, buka kotak. Kita akan dapat dia punya warranty card. Manual dia. Manual adalah modul 5398. Kita lihat apa yang ada di dalam. So ni adalah tin dia. Tin yang berwarna gun metal, bukan hitam, gun metal. So kita lihat apa ada dalam. Ya, ni dia. Ini jam. Ini dia jam dia, jadi shot dia GA-400BY. Kita lihat. Tada! Oh, balik. Ni jam dia. Mari kita lihat apa yang ada kat sini. Ni dia punya tag. So, model ni shock resistant, 200 meter, 1/100 second stopwatch, world time, countdown timer, super LED light dan juga auto light switch lah. Face plate dia. Yang saya menarik pasal ni adalah BY, maksudnya black yellow. So tema dia adalah black dan juga yellow campur sikit dengan oren lah. Dia punya clear ni yang saya nak, sebab clear ni dia ada macam jelly lah, dia akan bentuk jelly tu. Dalam dia warna kuning dengan orang kata apa, dia punya sengat-sengat tu adalah warna oren. Lihat dekat sebelah sini, mode, adjust dan juga start dan stop untuk timer lah. Stop untuk timer. Kat bahagian sini di sebelah kanan kita ada satu dial. Ni adalah untuk light dan ni adalah untuk reset lah. Dia punya band pula. Band dia buckle besi. Kalau dia punya stopper dia adalah plastik. Sama macam ni. Cuma yang specialnya dia ada dua tone lah untuk band dia. Sebelah warna hitam, sebelah warna kuning. So dekat bahagian buckle sini sikit. Nampak ni Casio Japan. Manakala dekat dia punya backplate pula sikit. Backplate dia Thailand, assembled in Thailand. Dia beza sikit lah. Backplate Thailand, buckle Japan. Nampak? Buckle Japan. Di sini saya nak tunjukkan dia punya function yang ada kat jam ni lah. So jam ni sepatutnya dibuat khas untuk penggunaan timer. So kita lihat function yang pertama. Ini adalah dia punya, orang kata apa, timekeeping mode. Kat timekeeping mode ni kita ada dia punya atas ni tarik. Kita ada dial, kita ada jarum jam. Kita ada kat sini yang dial kecil ni, kita ada untuk timer lah, daripada 0 ke 60 saat, 60 minit. Dekat bahagian bawah ni kita ada jam lah dalam bentuk digital. So
So kita tengok apa mode yang ada. Mode yang pertama thank you mode. Okay, mode yang kedua adalah stopwatch. Mode yang ketiga adalah world time. Okay, mode yang seterusnya adalah alarm. Okay, timer. Dan last sekali adalah dia akan kembali kepada time keeping mode. Okay, so kalau kita nak guna timer, senang je. Kita ada satu button khas untuk timer kat tepi ni. Kita klik timer, kita klik button ni, kita terus kepada timer. Okay, dan terus start lah. Sini kita tekan ni, masuk timer dan terus start. Kalau kita nak stop, tekan yang stop. Kita akan reset kepada kat sini lah. Okay, dan adjustnya sekarang ni 60 minit lama sangat. Kita pusingkan rotary ni. Sekarang ni kita katakan nak 1 minit. Oh, tak nampak tak nampak, kita alihkan lah jarum tu. Tekan light dan juga mode. So kita punya jarum tu akan bergali lah. Bila bergali, so, kita nampak lah apa yang ada dekat kita punya paparan ni. Okay, 1 minit start. So dia akan start lah. Okey, 5 saat lagi. Okey, habis. Okey, yang best ni jam ni bila timer habis, okay, dia akan ada countdown, beritahu dalam berapa lama kita dah terlepas tadi apa masa dia timer tu. Dia bunyi 10 saat je lepas tu. Okey, contoh sekarang ni dah terlepas dari saat daripada masa yang sepatutnya lah. Okey, stop. Itu je. Okey, sekarang ni saya punya jarum jam tu dia dah bergali sebab nak beri laluan kepada timer tadi. Saya tekan mana-mana, jarum jam tu akan kembali kepada yang asal lah. Dan sekali adalah saya tunjuk dari punya auto light. Itu je sesi unboxing kali ni dan kita dah pakai lah. Ya, itu dia. Okay, itu je, bye.